ketika berucap pada majlis penyerahan kunci dan jamuan makan sempena Hari Raya Aidilfitri 2023, Residensi Kota Tinggi Johor semalam. Nga berkata pihaknya menyasarkan tiada lagi projek sakit menjelang 2024. Dan ini antara komitmen Kerajaan Perpaduan Malaysia Madani yang sentiasa mengangkat martabat, menjaga kebajikan serta kesejahteraan rakyat. Nga berkata antara projek sakit yang berjaya disiapkan ialah Residensi Taman Raya Sentosa dan Residensi Setiawan Fasa 2 di Perak, Residensi Woodford Estate Fasa 1 dan Residensi Ragu di Sabah, Residensi Seri Mahkota di Kedah dan Residensi Bandar Bukit Mahkota di Selangor. Di Johor katanya ia melibatkan projek Residensi Kota Tinggi dan Residensi Pelangi Indah, manakala Residensi Larkin Indah dijangka siap suku ketiga tahun ini. Beliau berkata projek yang dikenal pasti sebagai projek sakit tahap 1 oleh kementeriannya itu berjaya disiapkan melalui program pemulihan projek sakit KPKT.